Ah, lagi lagi. Hebat tak apa? Hebat tak apa? Ah. Hebat. Lagi. Angkat tinggi sikit. Ah, tak angkat. Allah, Allah. Okey. Okey, ala. Sorry, Ana. Okey, Ana. Ana tengok apa balik. Ana tengok apa. Senyap. Senyap. Ana tengok apa, Ana. Ana tengok apa. Okey, tengok apa. Papa pegang ni. Okey, Ana. Cepat. Ini dekat TV. Papa tolong kain tak? Tolong apa? Tolong kain. Okey, baik. Nah. Okey.